Muna betul-betul minta maaf. Muna tahu Muna salah. Sekarang ni, dia ada dekat rumah pakcik dia. Kau tunggu situ. Kalau ada apa-apa, kau call aku, okey? Mona seorang wanita yang istimewa. Jaga hati dia baik-baik. I tengah siasat kes mak ayah I. Diorang kena bunuh. A copy of the police case files on their parents' deaths. Saya harap ada maklumat dalam file tu yang boleh tolong you dengan siasatan you. Records indicate that the phone call was made by one Kasim Razak, who was identified as being the male victim's colleague. Cik, tumpang tanya. Cik Kasim Razak. Cik pernah tak kerja sebagai pegawai polis? Cik pernah ada partner nama Johan Zulkifli? Johan Zulkifli? Tak ada pula. Sorry. Sorry, traffic jam tadi. Lama ke tunggu? Tak lama pun. I sempat buat kerja sikit. Anyway, I nak tanya you. Hari Jumaat ni, you boleh cuti tak? I boleh cuba, tapi kenapa? Ada apa? I nak buat something special untuk you. Birthday you kan? Tak apalah, tak payah. I dah lama tak celebrate birthday I. Sejak I umur 6 tahun. Ya, tak macam you kan? Parti you mesti grand. Mana ada. Last I celebrate bila I umur 14 tahun tau. Tu pun setakat ajak kawan-kawan rapat I and some magic show. Oh, wow. Okeylah tu magic show. I tak pernah tengok magic show. Ya ke? Hey korang, welcome back to my channel. Korang ingat tak apa I cakap pasal Crypto Bro tu? Macam ada yang tak kena lah. We run in the same circle. I tak dengar pun dia ada masalah ke apa. I dengar syarikat dia makin maju adalah. Dia tu kaya raya. Jadi apa yang buat dia bunuh diri? Ke dia ada masalah lain? Marital problems perhaps? I dengar bini dia beli insurance policy untuk dia sebelum dia entah-entah dia bunuh laki dia sendiri untuk dapat duit insurance tu. Korang bukannya tak kenal dia siapa? Would you really be surprised? Ya Sharon, apa yang dia cakap boleh dianggap fitnah. Walaupun dia tak cakap nama I dan laki I. Yes, Sharon. As per the Defamation Act, as long as the statement harms the reputation of the victim, is published publicly or to a third party, and names the victim, kita ada case. Kita boleh sue for defamation, walaupun dia tak sebut nama awak. Why don't you tell us what happened? Laki I, Riz tu. Benda ni tak ada orang yang tahu tapi Riz ada severe depression. Dah lama actually. I rasa dia dah tak tahan lagi. Tapi tak ada apa-apa yang pelik pasal kematian dia. Perempuan tu saja buat speculation untuk upkan views dia. Macam I tak tahu perangai dia tu. It sounds like you ladies are acquainted. Yeah, Kelly and I are online rivals. I pun influencer. Dia memang tak puas hati dengan I.
Yelah, I selalu dapat sponsorship, endorsement, semua tu. Dia jealous. But this is too much. You know, here I am still struggling with what's going on and dia boleh pula tuduh I macam tu. We will handle this, Sharon. Okay, kita akan mulakan dengan letter of demand untuk arahkan dia padam video tu dan tarik balik kenyataan yang dia buat. Kita juga akan dapatkan protection order untuk you under the Protection from Harassment Act. In the meantime, you boleh pergi buat police report dulu. We might have a case for criminal defamation as well. Kami akan tolong you. I janji. Okay, thank you. You buat apa kat sini? Kat luar tu I tak boleh fokus lah. Felicia asyik berbual pasal dia punya boyfriend baru. Excuse me. Siapa Kasim Razak? Dia partner ayah I. And I tak pernah tahu pun yang ayah I ada partner. Nama dia ada dalam police report tu. Cuma I tak tahu dekat mana sekarang. I cuma tahu dia dah tinggalkan police force and last I checked, dia kerja security. So sekarang ni I tengah check lah security database. Tapi ramai sangat Kasim Razak. Tak apalah. Do you need anything from me? Ada kes baru. Defamation between two influencers. Dia kata dia. Olivia wants us to slam the other side of paperwork. Nama influencer tu Kelly Berry. Tapi I tak tahu nama betul dia. Atau mana dia tinggal. I'm not really sure how to... Kelly Chong Hui, 301 Lavender Walk, apartment G. track her down. So, kita nak hantar letter of demand ke? I have a better idea. Kelly, apa yang you cakap dalam video tu is considered defamatory. Klien kita nak saman. Dia pun dah report polis. And you can stop this from escalating. You kena padamkan video tu, minta maaf and tarik balik apa you cakap. Dia dah takut dia hantar lawyer. Apa yang I cakap tu betul. I kenal lah Riz tu. Takkan bunuh diri. Mesti ada benda lain. You have no proof of your allegations. Kelly, delete video tu je. Kalau tak, ganti rugi yang klien... Eh korang, it's me, Kelly Berry. Dan sekarang ni ada 2 peguam dari... Mana? Cho and Stratton? 2 peguam dari Cho and Stratton kat rumah I. I'm being harassed and victimized by them. Sharon Bakar hantar diorang untuk ugut I. Diorang nak I delete video tu, kalau tak dia nak saman I. Well, I will do no such thing. Takutlah tu, rahsia terbongkar. I will expose you, Sharon. You tunggulah nasib you. I tak takutlah dengan you, dengan lawyers you. Ha? Tunjuklah muka. Ha? Kenapa tutup muka? Kalau berani tunjuklah muka. Encik Yusof, Congratulations, Olivia. I dengar you kena shift out from this office. keluar dari office ini. Kenapa? You mean you tak tahu? Steven Chu kan dah retire bulan lepas. Jadi, tingkat 36 tu ada kosong. Tingkat 36? I? Walaupun tak ada promotion, at least you dapat office baru. Anyway, good luck, Olivia. Cik, tumpang tanya. Cik Kasim Razak, Cik pernah tak kerja sebagai pegawai polis? Cik pernah ada partner nama Johan Zulkifli? Johan Zulkifli? Tak ada pula. Cik pernah kerja dalam polis force? Tak pernah. Mungkin awak salah orang.
will expose you, Sharon. You tunggulah nasib you. I tak takutlah dengan you. Dengan lawyers you. Kenapa tutup muka ni? Tunjuklah muka. Tunjuklah muka kalau berani. Ha? Explain. Now. I ingatkan lebih senang untuk semua orang kalau kita settle kat luar court without the, lengthy litigation. What? Tapi I dah send letter of demand and I tengah siapkan the originating claim. Kalau Kelly tak balas, kita akan file and begin Sharon's lawsuit. On a separate note, Olivia, boleh tak I meet off this Friday? Okay, tak apa. Keluar. You ni betul-betul tak ada EQ tau. Cakaplah Friday is your birthday. Anyway, I was thinking about it. Isn't it a bit weird that Kelly is so brazen? Selalunya kalau orang dengar lawsuit je, lari. You rasa dia ada bukti? Entah. Tapi kita kena dismantle semua statement yang dia buat. Tapi, rupa-rupanya Alpha Crypto tu tak adalah hebat mana pun. They're not doing well. Hi, I'm Fadli Atani from Cho and Stratton. Saya nak tanya sikit pasal arwah Encik Riz Salman. So, pernah tak sesiapa dekat Alpha Crypto komplain pasal arwah Riz Salman? Sexual harassment ke atau mungkin dia ada hubungan sulit? Cik kerja dengan dia kat Alpha Crypto pada tahun 2022 kan? And this was the most recent financial year. I see. And this was reflected in the audit, yeah? Tolonglah. I pernah nampak, si Sharon tu naik hantu. Kalau betul si Riz tu ada perempuan lain, dah lama dah dia kena kerat 14, okay? Riz? No lah, he would never cheat. He was so devoted to his wife. Tengok ni. I dah call dalam 40 ex-staff Alpha Crypto tapi so far tak ada red flag. And according to the financials, Alpha Crypto's revenue makin merosot. Tahun lepas down 40%. Dan tak ada bukti yang Sharon atau Riz beli life insurance. So, Kelly Berry is done? Kelly Berry is done. Oh, good. You're both still here. Sharon akan hantar medical report Riz yang akan buktikan bahawa dia mengalami depression. Munah, I nak you hantar senarai nama company ni kepada Encik Azhar dan Encik Hamid by end of tomorrow. No rest for the wicked. Ciao. Thanks, jumpa I last minute. Olivia nak I pass you ni. Ni senarai nama baru untuk company kita. Boleh tak you paskan sekali kat ayah you? Thank you. You nak I discuss pasal nama baru company dengan ayah I? Seriously, kita gaduh je dah makan setengah hari dah. Hamid, you tahu kan ayah you dah banyak mengalah. Pasal merger, pasal nama company baru. He's really trying. Tapi you tahu kan dia punya degil macam mana? Kalau macam tu, compromise lah. Okay, if you insist. Tadi you cakap siapa degil? Look, macam mana pun perangai ayah you, dia tetap ayah you. Cherish him while you still can. Boleh saya cakap dengan Encik Kasim Razak? Hello? Ni Encik Kasim Razak ke? Hello? Ni Encik Kasim Razak ke? Encik Kasim pernah kerja polis? Hello? Cui Xiang, kasar lah. Tak pernah. This is Kasim. Encik Kasim kenal Inspektor Johan bin Zulkifli? Aku tak kenal mana-mana polis. Sorry ya. Oh, tak kenal Tak apalah, terima kasih.
Kasim! Kasim. Macam, soal lama tak jumpa, ha? Kau kenal aku lagi tak? Apa kau nak? Kau masih ingat kan perjanjian kita? Hei! Kau nak cabut, ha? Kau nak cabut? Ha? Hey, Kasim, aku tahu kau tinggal mana. Dan aku tahu kau sekolah kat mana. Kau faham? Jangan buat hal lah, Kasim. Ha? Kalau misalnya ada orang datang cari kau tahu kan nak cakap apa? Okeylah, Kasim. Nanti Papa kuroja kau, okey? Asal dengan you? Gaduh dengan Mr. Ops Box ke? Nonsense. Then? I masih belum jumpa partner ayah I. Dah dekat 10 Kasim Razak I kos malam. Nak I tolong? Tak apalah, it's okay. You pun banyak kerja. I tak nak tambah you It's punya. no problem. I tak boleh janji apa-apa, but I can ask around. Wow, tak sangka. Berguna juga kawan dengan you, Mr. Atani. Now then you know. About time. Ha, dah sampai. Here you go, the medical and insurance report daripada psychiatrist. You nak pindah ke? Bila kita orang move in dulu, Riz left everything to me, the furniture, the decoration, semua. But he's the soul of the house. Rumah ni rasa kosong tanpa dia. Hey, it's okay. Kenapa ni? You okay ke? You nampak apa? I nampak Riz. Dia macam tengah duduk dekat balcony. Lepas tu ada orang tolak dia. Are you sure? Vision you pernah salah sebelum ni kan? Fadli, you tak boleh samakan kes ni dengan kes Puan Aminah. Okey, dia ada skizofrenia. Vision ni sama dengan vision-vision yang lain. Anyway, sekarang ni macam mana? Kita nak buat apa dengan defamation case ni? Tak ada orang akan mengaku yang dia bunuh Riz. His case has already been ruled as suicide. Lagipun kalau Kelly ada bukti, mesti dia dah buat police report. Unless Kelly tahu apa yang terjadi tapi dia tak nak terbabit. It's a stretch. Yang ni kita kena siasat betul-betul. Come on. Nak pergi mana? Security records. Kita boleh dapat tahu siapa yang datang dah day he died. Only police and management can see the record log. Ada satu resident mati dibunuh. I boleh call polis. Tapi bila polis sampai nanti, I kenalah kasih tahu dia orang yang I nampak you vape tadi. Mati? Siapa yang kena bunuh? Kalau ada, mesti saya dah tahu. Riz Salman. Apa saya tahu dia bunuh diri. Saya sedih jugalah bila dia dah pergi. Dia tu orang baik. Belanja kita makan, tolong kita pasal kerja. Jadi ini masa dan peluang untuk awak balas budi baik dia. Awak tak nak tahu ke apa yang betul-betul terjadi dekat dia? Baiklah. Pada 20 Januari, ada 2 orang datang. Dominic Lee dengan Chong Hui. Bukankah tu Kelly Berry? Mak okey. Mak okey sayang. Mak gaduh sikit je dengan Ayah tadi. Ada apa dia ambil datang? Ni,
Ni dari Olivia. New names untuk company kita. Dia nak kita pilih salah satu nama dari sini. No. No. No, no. No. Ataupun tidak. Wait. Intelligistic. Sounds sophisticated, IT focused, futuristic. Saya rasa itu macam okey. Macam mana? Intelligistic, okey juga. Well, settle then. Nama syarikat kita sekarang ni. Nanti ayah akan beritahu Olivia untuk daftar secepat mungkin. Hamid pun boleh bagi tahu juga ya. Bukan peguam ayah seorang je kan? Ada apa lagi, Hamid? Oh, now that the merger is almost complete, kita nak kena bincang pasal IPO. Ya, itu ada masa lagi. It's a matter of momentum ya. Orang mesti excited nak tahu apa yang kita akan buat lepas kita merge. So this IPO bid would show everyone that we are serious in growing our business and profits. Yang penting kita kena perkukuhkan syarikat dulu. IPO boleh tunggu, tak perlukan kembut. Tapi sekarang ni kita nak kena decide who's running the show ya. Hamid rasa Hamid dah ready. Ayah rasa? Kenapa polis tak interview Kelly kalau diorang tahu yang dia ada dekat rumah Sharon? Mungkin dia orang dah interview dia, tapi semua checks out. You betul-betul tak nampak siapa tolak dia. Macam tu sesiapa pun boleh bunuh dia. Kelly, Dominic, even Sharon. Sharon? Tak rasalah she's too distraught sampai nak pindah rumah. Whatever it is, sebelum kita salah lagi, baik kita siasat betul-betul. You look into Kelly, biar I handle Dominic. Ayah rasa Hamid dah ready. In fact, he can be a very good CEO. I believe that. Apa kata hari Jumaat ni kita bincang lebih detail? Hari Jumaat ni Hamid ada plan something untuk Munah. Munahnya birthday. Hamid tak free. Oh. Apa Hamid nak rancang untuk celebrate? Well, Hamid ingat Hamid nak book restoran kat rooftop. Sky high dining, tengok sunset. Hamid sendiri tahu kan? Munah bukan materialistik orangnya. Hadiah yang mahal atau murah, dia tak kisah pun. Yang penting hadiah tu datang dari hati. Apa kata Hamid? Ciptakan satu pengalaman, memori yang boleh dikongsi bersama. Itu lebih Munah hargai. Wow. Okeylah tu magic show. I tak pernah tengok magic show. Ciptakan satu pengalaman, memori yang boleh dikongsi bersama. Itu lebih Munah hargai. Hi Kelly. Dominic, you ni partner Riz Salman. I tak ada apa nak cakap dengan you. Kalau macam tu, I akan bagi tahu polis hari Yaris mati you ada dekat kondo dia. Okay, fine. I dekat sana sebab I ada meeting pasal kerja. I made a few calls and dapat tahu yang Alpha Crypto kena siasat oleh MAS. Kenapa? We were producing an enhanced blockchain framework by using AI. Riz cakap dia boleh buat. Jadi, I pun cari investors. Dia memang boleh buat. Jadi you marah?
You and Riz were a couple. Macam mana you boleh dapat? Tak penting. Yang penting you ada motif. Look, I memang gaduh dengan Riz dekat rumah dia hari tu. Tapi tak serius pun. Bila I balik, dia okey je. Kalau macam gitu, how did he end up dead? Kalau ikut Facebook post you, gambar ni dari 2 tahun lepas sebelum dia dengan Sharon. You masih sayangkan dia kan? Sebab tu you benci Sharon. Sebab tu you ada dekat kondo dia. You tak boleh lepaskan dia. Tapi yang I tak faham, kenapa you tolak dia? Tak tolak dia. I still love him. Sebab dia depressed. Depressed? Dia ada kanser. Terminal. Bila you luahkan perasaan you, apa dia cakap? I tak luahkan pun. I baru nak naik, terus nampak Sharon. Dia baru balik. Siapa lagi tahu yang Riz sakit? As far as I know, Sharon dengan I tak tahu kalau ex-girlfriend dia tahu tak. Tu pukul berapa? Sharon cakap dia balik dalam pukul 6:30 petang. Mana ada 6:30? Dia balik pukul 5:30. I nampak dia naik. Sebab tu I tak ajak dia naik. Do you have an alibi for that afternoon? You boleh pergi gym I, check dengan dorang. I was there sampai malam. I tak ada bukti yang dia bunuh Riz. Tapi kalau dia cakap yang dia tak dekat rumah masa Riz mati, then she's lying. They were a couple. Dia nak bagi tahu Riz yang dia masih sayangkan Riz. Tapi dia tak sempat naik pun sebab Sharon dah balik. Ada bukti yang dia memang tak naik. Taxi receipt. Time stamped 5:40 PM. Riz's time of death is 6:15 PM. Jadi tak mungkin Kelly yang bunuh dia. Macam mana dengan partner dia? He admitted that they argued, tapi alibi dia checks out. Tapi, dia bilang I something yang tak ada orang tahu pun. Riz had terminal cancer. He was dying. Sharon tak cakap apa-apa pun. Itulah. Tak tahu apa lagi yang dia tak bilang kita. Kita kena pergi. Gimana? Contact I kat polis, baru hantar alamat Kasim Razak. Sama IC number. He's your guy. Okay. Apa korang nak? Encik Kasim, kita nak berbual dengan Encik. Sekejap je. Saya Muna, anak Johan bin Zulkifli. Saya ada benda penting nak cakap. Encik Kasim, tolonglah buka pintu ni. Saya cuma nak minta tolong sikit je. Encik Kasim. Encik Kasim, saya tinggalkan kad saya kat sini. Kita cuma nak tanya sikit je. Jadi kalau Encik tukar fikiran, you know where to find me. Muna. No, I tak nak dengar that everything is going to be okay, okay? I wasn't going to. I baru ingat I akan dapat jawapan yang I cari. Or I don't know, some explanations at least. The reality is you may never have the answers you want, Muna. You kena tanya diri you. Sampai bila you nak cari jawapan ni? Cakap senang lah. No. Okay? It's not. I'm sure by now you tahu kan. Atani tu bukan nama betul I. Muna. My father embezzled money from his clients. Bila dia dapat tahu polis tengah siasat, dia ambil segala duit dalam bank dan lari. Last I jumpa dia, umur I 5 tahun je. You think I wasn't looking for answers? Sometimes there aren't any. Kalau ada pun, mungkin bukan apa yang you nak dengar. Bila you start cari? Bila I tukar nama. When I stop being Fadli bin Iqbal Stone, I tak perlukan apa-apa jawapan lagi. Come. Balik office. We can discuss our strategy for tomorrow. Cik Kasim, saya tahu Cik Kasim boleh dengar. Saya cuma nak Cik Kasim tahu yang sama ada Cik Kasim tolong saya atau tak,
saya tetap akan cari jawapan. Saya akan bersihkan nama ayah saya. Dan kalau Encik Kasim pernah anggap ayah saya sebagai seorang kawan, pernah ambil berat tentang dia, saya betul-betul harap Encik Kasim dapat tolong saya. Kita masih tunggu respons dari Kelly. Kalau dia tak respon, we should be able to get a judgment by default. Fadli. Kenapa? Kelly's videos dah dapat perhatian polis. Buat apa? Bukannya ada bukti yang Riz kena bunuh? Just to clarify, you memang ada dengan Riz bila dia terjun? Ya. Okay. So you were with him on the balcony. For how long? I tak ingat. I tak check pun pukul berapa masa tu. Sharon, kenapa you tak bilang kita yang Riz ada kanser? Oh, I tak bilang ke? Bukan ada dalam medical report dia ke? Ya, tapi medical report tu dari psychiatrist je. Anyway, you nak saman sebab you tak nak orang lain speculate pasal kematian Riz ke? I tak faham. Sharon, kalau kita teruskan dengan lawsuit ni and the police investigation rules out suicide, you akan kalah. And I'm not sure how we can help you then. Jadi sekarang ni, I mesti tanya you and I need you to be honest with me. Apa yang berlaku kat balcony tu? You tahu tak, dah berapa kali I nampak dia duduk dekat balcony tu. Makin hari makin kerap dia dekat situ. I pun tak tahu apa yang dia fikirkan. I dah cuba pujuk dia, merayu pada dia, menangis sebab tak nak dia buat apa-apa pada diri dia. I cuba bagi dia semangat, bagi tahu dia yang kita boleh lawan kanser ni sama-sama. That I'm always there with him. Tapi dia dah macam patah harapan. Susah jaga orang sakit ni. Nak layan karenah dia, nak kena sabar dengan emosi dia yang tak tentu. Nak tidur malam pun tak sedap hati. Hari tu, Dominic dengan Riz ada meeting. I ingat nak pergi gym tapi I rasa tak sedap hati. So, I patah balik. Bila I sampai rumah, diorang tengah gaduh. Lepas Dominic balik, I nampak dia dekat balcony lagi. Mula-mula I ingat nak suruh dia masuk bilik. Tapi bila I tengok dia sedih fikirkan kanser dia, I rasa mungkin lebih baik kalau dia... dia takkan rasa sakit lagi. Mungkin itu yang dia nak. I tak ada niat pun nak buat semua tu. I just wanted him to stop suffering, you know? Sharon's dropping the defamation case. Yeah, I know. Dia baru call I. Jadi, I perlukan you untuk update Ariana tentang kes ni. Kalau polis nak buka balik kes kematian Riz, we need to be ready for Sharon. Actually, polis takkan buka balik kes tu. I made it up. Muna dan I dapat rasakan yang dia sembunyikan sesuatu. Rasa. You dapat rasa. Rasa. So, dah siap untuk pindah? Almost packed. So macam gini, kenapa kita tak boleh ikut you? I pun nak kerja kat 36th floor tau. Dengan you, dengan semua big wig tu.
Well, kalau you nak naik sangat, nah, 36th floor. Thank you. Muna, I dah update Olivia pasal kes Sharon tu. Who knew? Ingatkan suicide, lepas tu murder. End up caregiver fatigue. Happens more often than you think. Anyway, Kasim dah call. It's okay, tak apa. Memang dah agak dah. But I appreciate your help. Thank you. Tak ada hal. Mr. Ops Box ke? Ooh, nak celebrate hari jadi you? Nak pergi dancing, nak nyanyi karaoke. Fadli, please leave. Please. Tell him your boss says hi. Hello. Apa ni birthday bash? Kan I tak dapat ambil leave. Ingatkan tak jadi? Mana boleh bilang. Nanti jumpa I. Tahulah. Dah. I see you later. Bye. See you. Okay. Okay. That looks good. Looks good. Hey, boss. Yeah. This one put here or put there? This one you can hang it here. Hang here? Yeah. Just right here. Yeah, there. That's nice. And is this your card? Yes. Wow. Now that's the great Godfrey, everyone. I'm all out of tricks, but I do have one more thing for the birthday girl. Not from me, of course. It's from Hamid. Hope you like it, though. Thank you. Thank you so much for coming. I'll see you out. Yes. The great Godfrey, everyone. Thank you, Godfrey. Macam mana Munah suka dengan majlis ni? Terima kasih Encik Asa arrangekan birthday party ni untuk saya. Jangan terima kasih kat saya. Bukan saya yang buat semua ni. Yang buat tu. Hamid tu yang terus rumus buat ni untuk Munah. I know this sounds silly, tapi ni first time saya ada birthday party macam ni. Tengok magic show tadi pun first time. Birthday present ni pun samalah. Saya membesar dengan atuk saya. Dia garang, serius. Jadi saya tak pernah dapat semua ni. Atuk Munah jaga Munah. Mana pergi mak dengan ayah Munah? Diorang meninggal masa umur saya 6 tahun. Saya minta maaf. Tak boleh bayangkan berapa susah lalui semua tu dulu kan. Sekejap. Thanks again for coming. Not at all. It's been a long time since I've done a job like this. Made me realize how much I missed it. Well, for what it's worth, you were exactly as I remembered. You performed here for my birthday like, what, 20 years ago? Of course. That's why the house looks so familiar. That was quite the disappearing act your father pulled, hey? Ni nak gimana ni? I'm sorry. I ada hal I need to go. Okay, potong semua? Ya, I tahu. I betul-betul minta maaf. Tapi, I nak kena jumpa Fadli sekarang. Urgent. Boleh tak you pegangkan ni untuk I dulu? Simpankan. Thank you. And once again, I'm really sorry. Dia dah sampai? You nampak dia? Then call him. Sabar, Munah. Phone dia off. Masih siang lagi. He said to meet here at 9 p.m. Relax, birthday girl. Dia mesti datang, okay? Kek tu, janganlah buang pula. Bawa balik. Besok Munah boleh makan. Baiklah, ya.
Nanti Hamid bawa balik. Tak sangka musician tu masih boleh perform lagi. Oh, tadi Muna ada mention pasal Fadli. Fadli Atani ke tu? Ya, Fadli dia lawyer in charge of Muna. Wah. Sekarang Hamid dah ada pesaing yang hebat. Fadli tu orang yang handsome, bijak, mencaming. Meripik lah Ayah ni. Diorang tu kawan je, kawan kerja. Ya ke diorang kawan kerja je? Ya. Dia tak akan datang. I'm sorry. Dia yang call. I ingatkan dia betul-betul nak jumpa. Kita boleh pergi rumah dia kalau you nak. It's okay, tak apa. Dah malam, dah lambat. I tak nak buang masa lagi. Okay. Mari I hantar you balik. Encik Kasim. Aku minta maaf. Aku kena pastikan yang korang datang berdua saja. Apa ni? Kenapa Encik Kasim suruh kita jumpa dekat sini? Selama 20 tahun aku mendiamkan diri. Takut apa yang terjadi pada Johan akan terjadi pada aku. Aku cuba ingatkan diri sendiri yang apa aku lakukan semua ni adalah yang terbaik. Tapi sebaliknya, ia menghancurkan keluarga aku. Sebab aku hidup dengan rasa bersalah. Apa maksud Encik Kasim? Aku tahu siapa yang bunuh mak dan ayah kau.